Selamat sejahtera kalian. Saya Cikgu Teo. Jadi terima kasih terlebih dahulu saya ucapkan kepada semua yang sanggup dan sudi support channel saya dan juga telah menyaksikan video. Kalau tak subscribe pun tak apa. Okey, kalau boleh subscribe lagi bagus. Okey, kalau tak subscribe pun saya berharap info yang ada dalam video ni dapat dipanjangkan ataupun di-share ataupun dikongsikan, semoga bermanfaat untuk kalian. Okey, jadi kita sembang dulu sedikit tentang video sebelum ini, iaitu video tutorial Space Desk. Okey, seperti yang anda telah tahu, yang Space Desk tu adalah satu aplikasi atau software yang boleh menjadikan smartphone atau tablet anda ataupun iPad menjadi skrin yang kedua. Okey, dan skrin yang kedua itu boleh juga anda menggunakannya sebagai graphic tablet. Okey, yang dalam video sebelum ni saya tersilap, saya panggil drawing pad, sebenarnya bukan drawing pad ya, graphic tablet. Okey, tapi ada juga saya rasa cikgu yang rasa kekangan sikit bila menggunakan yang Space Desk sebagai graphic tablet. Okey, mungkin dia akan tersentuh ataupun tertekan setting ke tertekan butang-butang lainnya sehingga dia terkacau lah. Okey, ada juga cikgu yang dia suka menggunakan tablet dia dan jadikan tablet tu benar-benar hanya sebagai graphic tablet saja. Maksudnya paparannya dia tak ada paparan screen Windows, dia cuma satu paparan hitam yang kita boleh tulis di atas. Betul-betul jadi macam seperti graphic tablet yang sebenarnya. Okey, jadi kalau sesiapa yang berminat cari apps sebegitu, jadi hari ini dalam video ni saya akan memperkenalkan lagi satu apps yang mungkin berguna, okey, yang mungkin bermanfaat untuk cikgu. Okey, tapi jangan risau ya, apps ni memang free. Okey, memang free, tak payah bayar apa pun. Kalau cikgu yang nak yang versi yang berbayar pun ada. Okey, kalau tak berbayar dia mungkin ada kacau sikit, ada iklan dia lah. Okey, jadi apps yang saya akan perkenalkan hari ini dalam video ni adalah namanya Virtual Tablet. Okey, Virtual Tablet. Okey, yang dari Sunny Side Soft. Okey, sebenarnya apps sebegini memang banyaklah melambak dalam Google Play, tapi saya rasa yang ni yang banyak-banyak yang saya cuba, yang ni okey lah saya rasanya. Okey, tapi keep in mind, okay, the process is not very hard. Okay, bukan susah sangat. Kalau yang dah pernah cuba Space Desk, okay, setting dia lebih kurang saja macam Space Desk. Maksudnya kita kena sediakan dua apps. Okay, satu apps untuk kita kena install dalam tablet kita dulu. Lagi satu software kita kena install dalam Windows, okay, desktop atau laptop kita, okay, untuk menjadikan satu bridge, okay, bridge connection. Okay. Dan sebab dia apa yang lainnya dengan Space Desk, okey, Space Desk dia mungkin makan data sikit. Okey, jadi saya recommend kalau nak jadikan monitor kita guna Space Desk. Kalau nak jadikan tablet anda sebagai graphic tablet yang boleh tulis-tulis tu, okey, kita guna yang ni, Virtual Tablet. Okey, jadi tanpa melengahkan masa lagi, kita pergi ke bahagian kedua. Mari kita lihat cara untuk setting dan juga perkenalkan beberapa bahagian ataupun ciri-ciri dia dalam apps ini. Okey, so this is the next stage. So before we can use this apps, okay, sebelum kita nak gunakan apps ini, we have to install two things. Okay, satu di Windows sebagai server dia dan lagi satu apps di tablet. Okay, kita akan set up dulu dalam window kita dulu. Okay, so how to do? The first thing we do, okay, we just search. Okay, type in the keyword, we search for the software. Okay, we will look for inside the official site ya. Okay, kita pergi official site dulu, type saja Virtual Tablet dan tambah lagi satu keywordnya Sunny Side Soft. Okay, untuk pastikan cara anda lebih fokus sikit ya, sebab Virtual Tablet kan ada banyak Virtual Tablet. Okay, macam-macam developer yang lain. Okay, so kita nak cari ni, kita cari developer yang namanya Sunny Side Soft. Okay, just type in. Okay, cikgu akan nampak paparan sebegini. Kita pergi saja. Okay, download. Okay, lepas tu download yang atas ni, kita tengok kita tengok yang bawah, server application for PC. Kita cari yang ini. Okay, jadi sebelum kita download, kena beri perhatian sikit je. Di sini dia dah tulis warning ya. So Net Framework 4.0 or higher, please update .NET Framework from Microsoft download page. Okay, tadi saya dah cuba. Framework dalam laptop saya memang dah yang latest 4.5, tapi dia masih tak dapat jalan. Jadi so what should I do? Saya have to roll back. Okay, saya kena cari framework
3.5. Okey, 3.5. Jadi framework yang lama sikit lah. Okey, jadi rasanya yang terbaru sangat dia memang tak jadi. Okey, apakah kegunaan framework? Framework ni dia satu bukan software, satu apa kita panggilnya, program, satu program, okey, yang boleh membolehkan installer jalan. Okey, jadi installer ni dia perlukan framework. Okey, dia kata framework 4.0 tapi I cannot use the installer instead. Okey, walaupun saya dah ada framework 4.5. okey, jadi saya kena rollback. Okey, jadi yang ni kita akan tunjukkan lepas ni. Kita download dulu dari sini. Dia akan dalam bentuk zip. Mungkin, okey, mungkin komputer cikgu kalian dia ada dia mungkin akan wujud macam ni. Okey, keluar satu warning sebab dia takut zip file ni dalamnya ada virus. Okey, tapi rest assured memang tak ada virus lah. Okey, just accept the risk. Okey, biar dia download, siap download. Okey, sebelum kita install, kita kena cari lagi satu software, satu program, iaitu Microsoft Framework. Okey, seperti yang saya akan katakan, sebab 4.0 and higher I cannot use that. Okey, walaupun nenyong lah okey. Wah, bahasa Cina berkeluar. Bahasa India saya tak tahulah. Okey, I cannot use that saya tak boleh nak guna, jadi saya kena cari framework 3.5. Tengok, type saja keywordnya Microsoft Framework 3.5. Lepas tu tekannya microsoft.com. Kita kena cari official site. Inilah yang kita nak cari, Microsoft Net Framework 3.5. okey, so dua software diperlukan, satu framework 3.5, lagi satu installer dia. okey, 3.5 untuk menjalan for make sure the Windows can run the installer. okey, jadi kita download saja. Okey, dia tak makan masa yang lama pun sebab dia storage dia size file tu tak besar. Okey, kalau tunggu lama masih tak dapat download, kita tekan saja play here. Okey, tengok dah siap dah. Okey, kita pergi dulu download folder. Okey, ni ialah software yang kita nak install nanti ya. Kita extract dulu. Kalau tak dapat extract zip ni, kita boleh download lah WinRAR ke WinZip ke. okey, keluarlah setup dia. okey, sebelum kita install, kita kena install framework dulu. Double klik dan install framework ini. okey, oleh sebab saya telah install framework sebelum ni, jadi saya skip lah stage ini. okey, bagi first time user, kalau ada installer tak dapat jalan, make sure cikgu ataupun kalian install dulu framework. okey, kalau tak ada problem, just terus saja install apps ini. okey, sekarang saya akan tekan. okey, dia akan keluar paparan ni, Windows ini. Kita tekan saja install dan yes. okey, this setup will install. Next. okey, kita next dan install. Tunggu sampai siap. Dah habis. okey, kita tekan launch. okey, sebab kita nak gunakan launch, kita launch terus. Kalau kita tak nak launch terus, kita boleh juga cari di start menu sini lah. okey, sama lah. okay, launch. Do you want to make Bluetooth discoverable? okey, ini kalau yes pun boleh, no pun boleh, sebab nanti saya akan jadikan Wi-Fi sebagai connection kita ya. okey, jadi sebab dalam apps ini dia ada 3 jenis connection yang boleh guna. First one is Wi-Fi, kedua Bluetooth, dan ketiga ialah USB. okey, hari ini saya akan skip the USB one lah. okey, untuk USB tu saya skip sebab USB tu dia lebih susah sikit lah. Dia ada kelebihan dia sebab kita tak perlu gunakan Wi-Fi. okey, dia tak makan data, tapi dia perlu setting yang memang leceh sikit lah, sebab dia kena setting, kena install ADB, kena install banyak-banyak lagi benda-benda yang untuk driver untuk Android. okey, jadi yang tu saya skip. okey, kita gunakan cara yang paling senang, iaitu Wi-Fi connection. okey, kenapa saya tak guna Bluetooth? okey, sebab Bluetooth pun dia ada sikit masalah. Dalam device saya, Bluetoothnya dia susah nak detect. Dia boleh detect komputer saya, okey, Windows saya, tapi dia tak dapat nak masuk sampai ke server dia. Jadi saya guna Wi-Fi, memang Wi-Fi yang paling secure, okey, paling senang dan tak ada leceh-leceh sangat. okey, jadi saya tak perlulah, kita tutup saja. okey, dia akan keluar benda sebegini. Saya tunggu dulu, tengok pusing-pusing sehingga dia keluar server dia. okey, nanti
IP address ni kita kena guna ya. Okey, sekarang dah siap dah. Okey, dah siap dah set up untuk tablet, software virtual tablet untuk Windows kita. Okey, PC kita. Sekarang step seterusnya kita akan pergi pula tengok cara untuk set up dalam tablet atau smartphone kita. Okay, right now to the next stage. Okay, kita akan sediakan tablet kita. Okay, jadi kita perlu download dulu apps dia, Virtual Tablet Lite. Okay, dari Sunnyside Software. Okay, dia ikonnya macam ni. Lepas tu ada ikon yang warna merah jambu lah. Okay, yang ini saya dah siap install. Kita tekan dan masuk saja. Okay, jadi dalam paparannya apps yang seperti ini. Okay, tekan dulu close. Dia ada 3 jenis setup ya. Okay, satu mode Wi-Fi, mode Bluetooth dan juga mode USB. Okey, kita guna saja cara yang paling senang, iaitu ataupun yang paling secure, yang paling tak leceh, kita guna saja Wi-Fi. Okey, senang saja, itu saja. Okey, tengok setting dulu. Okey, input mode di sini, cuba tengok input mode. Kalau bagi tablet yang ada pen macam S Pen ke ataupun Wacom pen ke, stylus dia, okey, tekan yang ini. Okey, sebab kita boleh guna pen kita. Dalam Huawei Mate MediaPad saya ni juga ada pen dia. Okey, walaupun dia tidak dipanggil S Pen, tapi boleh gunalah. Okey, kalau yang tak ada pen, kita tekan saja guna finger touch. Okey, itu saja. Okey, cikgu tahu tak apa tu capacitive kan? Kalau capacitive stylus itu maksudnya stylus yang depannya ada rubber tu. Okey, depannya ada getah-getah tu. Okey, kalau untuk yang S Pen dia memang high tech sikit lah. Okey, itu saja untuk set up tablet dia. Okey, cikgu sampai pula ke stage yang ketiga. Okey, iaitu cara menggunakan connect between two devices. Okey, kita akan connect, lepas tu kita akan cuba guna. Okey, jadi dalam video ini tutorial seperti yang saya cakap sebelum ni. Okey, saya katakan sebelum ni, saya cuma akan buat mode Wi-Fi. Okey, mode Wi-Fi yang paling senang. Okey, yang paling senang, paling secure daripada connectionnya yang lebih laju pantas daripada Bluetooth, lepas lebih stabil. Okey, kalau guna USB memang yang paling stabil guna USB, tapi memang leceh lah, memang leceh. Bukan semua tablet dia boleh guna. Okey, kita guna Wi-Fi saja. Tekan saja Wi-Fi. Okey, mode Wi-Fi di sini. Lihat sebelah ya, paparan tablet. Okey, server not found. Okey, jadi biasanya saya dah cuba. Okey, dia memang kalau nak auto found server dia memang susah sikit. Mungkin ada yang boleh auto lah. Okey, tapi bagi case saya terpaksa isi IP address yang di-assign di sini. Jadi cikgu atau kalian cuma perlu tengok saja. Okey, Windows Virtual Tablet Server di sini, tengok IP address yang dia bagi. Okey, 192.168 yang ni ya. Yang ni server yang kita akan masukkan tadi, macam space tab jugalah. Okey, jadi yang ni saya dah siap isi. Okey, pastikan server sama, lepas tu connect dalam Wi-Fi yang sama. Ingat je, kita kena connect dalam Wi-Fi yang sama. Okey, lepas tu tekan saja connect. So for first time you get inside this web, dia akan ada iklan sebab saya guna versi yang tanpa bayar lah, versi free. Okey, kalau cikgu rasa apps ni iklannya leceh sangat, okey, kacau sangat, cikgu boleh beli lah. Okey, tapi saya rasa tak perlulah kita beli. Okey, sebab apps ni kita boleh padam juga. Okey, tekan saja close. Ini adalah mode. Okey, kita tengok mode pertama, mode finger. Okey, mode yang tak ada S Pen, bagi tablet atau smartphone yang tak ada pen khas untuk tablet dia. Okey, maksudnya di sini ya. Okey, dia cuma boleh guna. Sorry, saya nak cari sekejap. Mana capacitive pen saya? Okey, sorry ya. Sini rupanya. Oh. Okey, dapat. Okey. Jadi, capacitive touch ataupun finger, inilah jenis stylus yang capacitive touch. Okey, yang dia tak ada bahan-bahan teknologi dalam, cuma sebatang besi, lepas tu aluminium, lepas tu ada getah di depan. Yang ini kita panggil capacitive touch. Okey, ataupun finger, kita guna mode ni. Okey, tengok dulu modnya saya guna sekarang. Okey,
Tengok mod finger touch atau capacitive stylus. Okey, kita cuba mod ini dulu. Lepas tu kita akan cuba mod yang kedua yang ada pen khas untuk tablet ataupun S Pen. Okey, bila kita nak tulis, kita perlu tekan L ataupun R, baru bendanya keluar. Okey, kita cuba sini ya. Ini saya guna whiteboard. Okey, ViewSonic whiteboard ya, my view board. Okey, my view board sebagai contoh lah. Okey, saya setting, saya tutup dulu. Okey, first tengok di dua button di sini L dengan R. Okey, saya tak tekan, dia takkan keluar ink dia. Okey, tapi bila kita nak tulis, kita tekan L ataupun tekan R. Okey, baru keluar. Jadi kalau cikgu rasa leceh, cikgu nak pastikan button tu ditekan setiap waktu, kita tekan saja. Okey, left button press begini. Lepas tu kita boleh tulis. Tengok dia keluar. Okey, okey, inilah cara gunanya, cara mod finger. Okey, sekarang saya akan tukar mod yang kedua. Okey, saya clearkan dulu. Okey, mod yang kedua iaitu mod yang ada S Pen ataupun pen khas untuk tablet ataupun smartphone untuk cikgu ya. Okey, saya tukar dulu mod dia. Okey, sebelum cikgu kena tukar di sini ya. Okey, tekan, lepas tu tekan confirm. Okey. Dia dah jadi mod. Kalau cikgu tak dapat pergi ke mod yang lain, tak dapat tukar ke mod yang lain, cikgu boleh keluar dulu apps tu, lepas tu reconnect. Okey, kena reconnect semula. Kalau tak dapat lah, kalau boleh dapat tu, kita boleh guna terus lah. Tengok L dan R button dah hilang. Okey, boleh tulis terus saja. Tengok keluar conteng. Okey, clear canvas. Okey, di sini sebenarnya dia masih dalam mod finger, cuma dia tak ada LR. Okey, kalau kita nak betul-betul jadikan mod S Pen, okey, kita kena keluar dulu lah. Okey, reconnect balik. Okey, tengok yang ini adalah mod S Pen. Tengok setting dia cuma ada save to album dan clear canvas. Okey, so there's nothing more to see. Okey, tak ada dah, itu saja. Okey, kita boleh tutup. Kalau guna yang free version ni memang adalah apps iklan kacau di sini, tapi kita boleh tulis jugalah. Okey, kalau ada pen memang senang sikit. Okey, sekarang saya akan cuba conteng. Okey, cikgu tangan palm cikgu, jangan takut, jangan risau kalau terletak pun tak apa. Tengok, see, press it. Tengok, dia takkan buat kacau. Okey, guna pen saja. Okay, jadi tangan kita boleh letak di atas, lepas tu tulis. Okey, keluar. Okey, okey, itu saja. Okey, tadi saya dah cuba, dia memang ada trace dia lah, tapi I'm not sure why suddenly this time I use tak ada trace. Okey, mungkin kita kena reconnect balik ataupun kita kena keluar balik. Biar saya cuba dulu Okey, biasanya kita guna yang mod S Pen ni memang ada trace ya. Kalau ada trace tu kita senang sikit lah, sebab kita boleh tahu apa yang kita tulis. Okey, ada trace pun sama juga sebenarnya, tapi ada trace lagi bagus lah kan. Okey, cuba pula. So, jadi kita tengok left hand mode, so there's nothing more to see. So just like, I don't know why the trace is missing. Okay, tadi saya cuba ada trace dia, cuba lukis dia ada trace, tapi right now the trace is missing. I don't know why. Okay, tapi tak apa, so we can still use it. Okay, kita boleh guna juga. Clear canvas dulu, kita guna server. Okay, tadi kalau trace dia ada, okey, kita boleh lukis di sini. Lepas tu kita boleh save terus canvas yang kita lukis di sini. Okey, tapi canvas yang save tu cuma save di dalam tablet saja ya. Okey, dia tak ada kena-mengena dengan Windows. Okey, so this one I don't know why. Maybe dia nak saya beli yang apps dia kot. Okey, mungkin fitur premium dia ada trace kot. Okey, tapi tak ada. First time I test memang ada trace. Okey, memang ada trace, cuma tak tahu kenapa dia tak ada trace sekarang ya. Okey, jadi itu sajalah simulasi dan juga cara nak gunakan grafik tablet. Okey, jadi cikgu-cikgu, apakah pandangan cikgu-cikgu tentang
kalian tentang apps ini. Okey, kalau rasa yang ni lebih sesuai dalam PDPR, okey, cikgu boleh gunakan. Ataupun ada juga cikgu yang suka Space Desk, okey, cikgu boleh gunakan Space Desk. Okey, so bagi saya, for me, just for teaching, okey, saya rasanya saya akan guna dua. Satu as second monitor, okey, lagi satu saya connect guna yang ni dan jadikan graphic tablet. Okey, tapi saya belum cuba lagi belum pernah cuba adakah dia boleh connect dua device serentak dengan dua apps yang berlainan. Okey, nanti kalau ada masa cikgu boleh cubalah satu device connect guna Space Desk, lagi satu guna dengan guna ini. Tapi saya rasa tak ada masalah sebab dia IP dia lain-lain. Okey, dia cuma guna wifi yang sama tapi IP dia lain. Dia rasanya dia tak ada clash lah, rasanya boleh guna serentak. Okey, jadi sampai sini sajalah video tutorial saja. Kalau cikgu ada apa masalah nak tanya, boleh komen. Okey, tulis komen anda dalam bawah video ini dan juga jangan lupa please kalau boleh subscribe, okey, ataupun like video saya. Yang paling penting, saya harap cikgu boleh panjangkan info ini, okey, untuk rakan-rakan anda, okey, untuk membantu. Semoga video ini bermanfaat untuk semua. Jadi, selamat petang dan terima kasih. See you next time. Thank you. Bye. Okey, cikgu, info tambahannya. Okey, kalau tadi kan ada tentang masalah tak ada trace dalam mode S Pen. Okey, tak apa. Saya dah dapat dah. Okey, cara untuk menyelesaikan masalah ini, kita cuma perlu clear saja apps itu. Lepas tu kita masuk balik apps itu. Sekarang kita akan cuba connect balik. Okey, close dulu. Tengok, sekarang dah ada trace. Dah ada trace. Kita boleh lukis. Okey, kalau dah siap, kita boleh save to album ataupun kita nak banyak sangat benda yang diconteng, kita just clear the canvas. So I hope method ni boleh membantu anda lah. Okey, jadi sekarang betul-betul dah bye-bye Okey, jangan lupa tengok video, panjangkan video ni, share kepada rakan-rakan yang perlukan dan juga kalau boleh subscribe channel saya. Thank you.